Spatially random. Bagus. So kalau dia punya alternatif? Not spatially random. Means that they are clustered lah. They are clustered. Tadi kita cerita clustering. Maknanya wujud tak keprosesan pengklusterannya dalam kita punya data secara general menggunakan Global Moran'sI. Tapi kali ini kita nak melihat kepada keklusterannya dari segi Local Moran'sI, melihat kepada clustered. Tadi kita cerita clustering, proses wujudnya cluster. Sekarang ni yang clusterednya tu, berdasarkan dia punya keklusteran dia tu, macam mana dia punya significant level based on each of the kawasan yang kita hypothesize. Cara nak buat dia, pertama you mesti letak weight. So kita load lah weight yang kita dah buat tadi. So saya gunakan sama juga Queen contiguity lah. Queen contiguity weight. So kita dah tengok tadi Queen contiguity weight, connectivity map dia adalah seperti berikut. So kita boleh nampak lah satu polygon ni siapa dia punya neighbours. Okay. Setelah selesai, awak akan pergi kepada space. Awak akan pergi kepada univariate local Moran'sI. Ingat, dia sebenarnya hanyalah univariate statistik je. Univariate statistik, kemudian anda akan pilih apa yang dipanggil sebagai beer juga tadi. Beer 74 sebagai contoh. Tekan OK. Apa dia? Start balik. Pergi ke space. Space, univariate local Moran'sI. Baik. Apa juga yang ada dekat atas ni, space adalah salah satu daripada agenda utama, terutama bila you nak tengok spatial analysis lah. That's why space tu maksudnya spatial, reruang. Space, spatial, reruang, location, itu panggil space. Univariate local Moran'sI, dan awak akan ambil beer 74 jugalah. Dan awak tekan OK. Kemudian dia akan tanya, what window to open? Actually, we request both. Significance map also and also Moran scatter plot. Kita tekan OK. Bila awak tekan OK, ada beberapa output yang akan keluar daripada analisis geoda ni. Yang pertama dinamakan sebagai Moran'sI. Yang ini adalah kita panggil local Moran'sI. Ianya adalah subdivision ataupun a synthesis of the Global Moran'sI. Global Moran'sI melihat kepada semua average local Moran'sI. Faham tak? Ni local Moran'sI ni dia cerita spesifik. So kita akan adalah beberapa map yang dinamakan seperti berikut. Pertama, awak tengok namanya apa? Lisa significant map. So Lisa ni cerita dia bukan Mona Lisa. Cerita dia apa? Local Indicator Spatial Analysis. Lisa map. Local Indicator Spatial Analysis. Lisa significant map menunjukkan nilai kawasan yang signifikan berdasarkan pemberat yang awak bagi. Daripada 76 ni contoh, daripada 100 area atau polygon yang kita ada, 76 dalam kurungan ni menunjukkan tidak signifikan. Tidak signifikan ni tak payah buang masa, memang tak signifikan. Maknanya dia tidak mempunyai clustering. Itu je. Dia tidak berkluster dan dia tidak ada penceritaan yang awak berbaloi untuk ceritalah dalam konteks cluster ni. Sama ada dia spatially random atau non-spatially random. Dengan kata lain, kita tidak mempunyai evidence to reject the null. We do not have adequate evidence to reject the null. Therefore, the p-value is more than alpha and therefore is spatially random. Maknanya dia berlaku secara random lah. Dia bukan berlaku disebabkan oleh clustering. Faham Yang kedua adalah P0.05. Ini adalah kawasan yang kita namakan sebagai reject null hypothesis. Maknanya ada apa? Ada clustering, iaitu spatially not random. Ni P0.05, yang ini P0.007, yang ini adalah P0.001, maknanya tidak ada kosong. Maknanya tidak ada pun yang less than 0.001. Okey, kalau awak pergi tengok pada mula-mula, sebenarnya kita dah jangan tengok dulu pada Lisa ni, kita tengok dulu pada beer ni. Tengok pada scatter plot. Pertama mula yang awak perlu tahu tuan-tuan dan puan sebenarnya adalah lihat kepada scatter plot. Ini scatter plot. Seperti mana saya tunjukkan tadi, ini adalah quadrant high-high. Betul tak? Walaupun awak highlight, quadrant dia menunjukkan seolah-olah kawasan ni high. Betul tak? Sebab tu dia bukan cerita ini high. Dia cuma menunjukkan ada cluster, tak ada cluster. Itu je. So inilah adanya cluster di dalam quadrant high-high. Ini adalah cluster dalam quadrant low-low. Jangan cerita nilai low, jangan cerita nilai high. Cuma menceritakan cluster dia sahaja. Clusternya wujud, clusternya tak wujud. Yang ini adalah dua benda yang dinamakan sebagai spatial outlier. Jelas kan?
Ini adalah pada kefahaman asal tadi Global Moran'sI. Local Moran'sI pun sama, terpakai juga benda yang sama. Cuma nilai dia perhaps a little bit different. Because Global Moran'sI melihat ke semua local Moran'sI dapatkan global. Faham? Sedangkan local Moran'sI hanya lebih spesifik kepada kawasan yang signifikan ataupun kawasan yang mempunyai kluster tu tadi. So, apa pentingnya kita tengok kita punya scatter plot adalah untuk menentukan position ataupun kedudukan. Kita nampak kawasan ni tadi menunjukkan adanya kluster wujud sebagai high-high, betul? Dan bila kita tengok nilai signifikan, tak ada pun kat kawasan tu. Betul tak? Because that is not the story. That will be tell or what will be shared by the computer. So the computer actually share with you the Lisa cluster map under yang bawah ni. Yang atas ni significant map. Yang bawah ni cluster map. So selepas awak dah tahu ada significant, then baru kita tengok dekat mana signifikan dia tu. Betul tak? So daripada sini baru kita nampak. Daripada 76 sama atas 76, kita ada 5 yang high. Betul tak? 5 high ni bukan high value Bukan high value. Kalau nak tahu high value, tadi saya dah bagi tahu, pergi dekat histogram ni ambil bir 74. Ini high value. High value tak ada kena-mengena pun dengan high significant ke tak. Itu high value ni. High value kat sini. Tak significant pun. Faham tak? Ni. Ini high juga value ni. Tak significant pun. Nampak? Itu cerita dia. So, cerita yang sepatutnya anda menceritakan pada Lisa cluster map adalah mana kawasan yang dikatakan high-high. Because this is a spatial autocorrelation. You want to know the clustering where. So, the clustering where? Kat kawasan ni. Kat kawasan north ada sikit. Kat kawasan tenggara. Tenggara ke timur barat ni? Kawasan selatan belah tepi kiri ni lah. So, you boleh tahu kan kawasan ni dekat mana by looking into the table. Then, it will highlighted to you straight away. Okay. Then, you can arrange this particular table or this particular data. Contoh macam ni, saya telah tulis move selected to top. So, anda boleh tahu, inilah kawasan-kawasan yang kita select ni. Yang mempunyai penempatan dalam kuadran high-high. Sebab tu saya tak cakap yang mempunyai nilai yang high. Tak. Saya kata apa? Mempunyai penempatan dalam kuadran high-high. So, kuadran high-high yang ini. Ada 5. So, yang ini seterusnya kita tengok ada 15 yang ada penempatan dalam kuadran low-low ataupun dipanggil dalam ArcGIS cold spot. Cold spot ada 15. So, awak kena discuss lah 15 ni ataupun 5 tadi secara deskriptif ataupun secara analytical. Apa nilai-nilai yang penting kat sini? Kita dah cerita pasal beer kan? Beer ni tadi. So, awak ceritalah apa faktor-faktor yang mempengaruhi dan sebagainya. Kalau ini adalah disease, then you adjust accordingly. You ceritalah disease ni dipengaruhi oleh apa di belakang dia. Faktor-faktor yang berkaitan lah. Mungkin deprivation, socio-economic. Yes, soalan? Daripada sini kita boleh cakap pasal faktor. Tak boleh. Kita sebab tu saya kata kita hanya cerita descriptively. Kita cuma cerita describe secara deskriptif. Contohnya kat sini kan. Okey, kat sini ada dari segi kawasan. Dari segi net worth income. Misal kata. Macam tu je. Kita boleh cerita secara deskriptif sahaja. Berapa mean dia, berapa mode, berapa dispersion, berapa minimum, maksimum. Macam tu. Deskriptif lah. Kita tak boleh buat lagi apa-apa inferential statistik. Sebab ini univariate statistik untuk mengetahui location sahaja. Tadi yang Cik Azad cakap pasal faktor tu, maksudnya contohnya lah. Contohnya lah. Contohnya katakan kita dah tahu ni 15. Ini 15 data yang menceritakan cold spot. So mungkin awak nak tahu cold spot ni nanti mean dia berapa. High tadi mean dia berapa, betul tak? Sebab kita tak nak cerita high tu maksudnya high mean. Tak. Itu dia berada dalam kluster yang high ni agak-agak mean dia berapa. Sebab dia berada dalam kuadran. Dia cerita pasal location. Dia tak cerita pasal nilai. Jelas yang ini pun sama. Ya. Kira lah manual. Ambil beer ni. Misal kata dapat numerik kan. Ambil kira secara deskriptif statistik lah. Yang kita nak kira mean adalah kira beer dia lah. Sebab dia telah ditentukan secara spatialnya, benda ni adalah dalam kuadran low-low. Sebab tu saya kata low-low bukan maksudnya low value. Tapi dia berada dalam kuadran low-low. Bila dia berada dalam kuadran low-low, kalau kita faham dari segi numbering dia, maksudnya dia relative to the mean low. Mean katakan sekian-sekian, dia bawah daripada mean. That's why dia dinamakan low-low. Tapi dia berkluster ataupun dia berkelompokkan. Yang inilah kelompoknya. Kalau kelompok low-low ni merupakan indikator yang bagus, contoh then
you look into the criteria. Apa yang bagusnya tu? Nilai mana yang dikatakan bagus? Bagus apa dia bagus berbanding dengan grup-grup lain? Macam tu. Okey. Kemudian kita ada yang lain pula namanya low high. Low high ni spatial outlier. Spatial outlier maksud dia berada pada kuadran. Pada kuadran A dan juga D. Ini kalau kita belajar tentang cross tabulation kan. Cross tabulation macam mana? A, B, C, D lah kan, betul tak? Oleh kerana awak ni student epidemiology, saya cerita terus kuadran, senang. A, B, C, D. Ini dua kuadran, namanya apa? Spatial outlier. Betul? Spatial outlier. Di mana A adalah low high. Di mana D adalah high low. Okey. Kemudian kita ada C dengan B. C dengan B ini adalah contoh apa? Kalau ada garisan pada C, B ni punya direction menunjukkan ada spatial autocorrelation. Maknanya ada kelas, ada cluster. So ini B, ini C. B adalah high. Lagi satu adalah low. Bukan low value tetapi low in terms of the relative numbers yang being tested towards the mean. Okay. So itulah cerita dia dalam Global Moran'sI dan juga Local Moran'sI. Okay. Any question, members of the floor? Dan kalau katakanlah kat sini kan, kalau saya di tempat awak, saya pernah kata saya akan look deeper into the low high. Kerana apa? Kerana dia menunjukkan ciri-ciri yang seperti ini. Nilai ini berada kepada relative mean yang agak interesting berbanding dengan kawan-kawan dia yang agak lain daripada dia. Itu sebab saya nak tengok. Sebab secara bahasa lainnya, nilai pada kawasan ini adalah adalah berkluster dan rendah berbanding dengan jiran-jiran dia yang tinggi. Macam tu. That's why it's worth for you to look into. Memang betul lah. Kalau tengok yang tadi 15 ni, low. Ni secara naked eye. Naked eye means that tak buat pun analisis. Cuma tengok secara mata kasar. Tak sampai ribu-ribu kan? Betul tak? Tak sampai ribu-ribu. Tapi bila awak pergi yang low high, awak tengok, dia berada pada nilai yang macam ribu-ribu. Tapi ingat, dia bukan cerita pasal nilai. Dia cerita pasal cluster. Okay? Dia cerita pasal cluster. Tapi kita tak ada lagi satu namanya high-low. That mean there are no quadrant D lah being filling up. Semua ada pada kuadran yang berkenaan lah. High, low, high. Itu dia punya cerita. Okay? So, ada apa-apa soalan lagi, tuan-tuan dan perempuan, untuk fahamkan Local Moran'sI? Okay, dalam Local Moran'sI juga, awak boleh tutup. Kita ada option yang lain. Allahumma salli ala Muhammad. Bukan tutup lagi lah, dia crash terus. Ada lagi satu kaedah lain juga dalam geoda ni. Kita boleh tengok juga differential. Differential means that the differences of those particular thing. Yang itu pun kita boleh buat menggunakan